Okay. Can you guys hear me? Can see. Okay. Alright. Let's continue. Uh, the chapter, if you notice, uh, it's not that long. But uh, the understanding kefahaman, eh, required from you is, I think, quite high level. Uh, otherwise, susah untuk you jawab soalan nanti. if you, I have seen the revision kit, some questions that they have as an exercise, uh, they focus quite a number on theory question. Although ABC is quite challenging when it comes to calculation, but even the theory is also difficult. Uh, all, Maybe I should use the word Challenging lah But we will Go through it together guys eh. Again If I'm too fast Let me know We we'll try to slow down Like I told you Every time when we meet You want to get something Let me recap Costing When you want to calculate uh, The cost You are the either Traditional Ataupun Sorry uh, Traditional tu adalah Absorption Ataupun Marginal saya tak tahu kenapa ia punya ni tebal sangat kan when I write. Or oh, maybe I should do this. Okay, you are the costing. You are, you are the idea absorption versus marginal. Traditionally lah. Uh, absorption salah. Eh, betul ke P kan absorption kan? Oh, R dulu lah. Apalah ni absorption ah versus marginal and then abc falls under absorption costing okay so uh, let me read the i think i baca textbook dulu dululah atau the workbook ni kan and then kalau i nak explain lebih i explain lebih lepasnya eh okay, kita tengok dia kata apa traditional absorption costing uses a single basis absorption costing eh yang dulu yang dulu yang yd baja tu ABC pun absorption costing juga ke sir? Uh -uh. Dia pun absorption costing juga. Okay? Tapi di advanced version of absorption costing. Kan? Okay? Apa yang menjadikan di advanced ataupun lebih susah ataupun berbeza ABC uses multiple basis. Ah, multiple basis. Basis tu apa sir? Saya <laughs> nak bagi duit dekat you guys. Ni contoh. Jangan claim pula Saya kata nak bagi duit. Ini contoh. Saya nak bagi duit saya nak bagi duit tu berdasarkan apa? Saya nak bagi single basis. Single basis apa ni? Maksudnya apa kriteria nak bagi duit? Oh, basis dia sebab dia adalah markah. Siapa yang dapat 50 markah ke atas, saya bagi RM100 seorang. Anyone gets lower than 50, tak dapat duit lah. So, what is the basis that I use? Your marks. But if I use multiple basis, saya akan bagi RM100 Number one, I want to see your marks. Number two, I want to see your attendance. Number three, I want to see whether you are handsome or beautiful or not. Contoh lah kan. So, I do see one criteria. I use more than one criteria. Nampak tak guys? Okay. Now, when you want to allocate the cost, traditionally, absorption costing, they use only one basis. Either machine hour or labor hour. Meaning, okay, you ada product A, B, C. Cost ni siapa punya? Produk A ke produk B ke produk C? Oh, you tengok produk A ni paling banyak machine hour. So most of the cost maknanya overhead kan indirect. Indirect kan tak direct. Bila tak direct, you kena cari cara untuk allocate kan? Tapi guna satu cara je. Machine hour. A, 10 hours. Kita bagi dia banyak cost. B, 1 hour je. Sikit cost. C, half an hour. Lagi sikit. Nampak tak? You use one basis. ABC kata, wow. Not necessarily we need to look at many basis. Ah ha, nampak tak itu idea awal dia? Idea awal dia. Absorption costing, I kata apa tadi? Dia ada weakness. Weakness dia sometimes dia tak fair when they allocate the cost. So ABC kata we have to look at multiple basis. Boleh? I? Itu idea awal dia supaya you faham. Ini baru theory nanti you nak kira for absorbing all overheads into cost units for a particular production department cost center. Again, kalau I laju bagi tahu. A business will choose the basis that best reflects the way in which overheads are being incurred. For example, in an automated business, much of the overhead cost will be related to maintenance and repair of the machinery. It is likely that this be, this will vary. Vary ni maknanya it will, dia akan berbeza. It will be different kan? It will change to some extent with machine hours work. So in this instance, we would have used a machine hour absorption rate. So when you want to allocate the cost, you will look at machine hour. Okay guys eh. ini contohlah. Uh, these are overhead. Production setup cost, machine oil, supervisor salary, machine repairs, and then ada production department A and you give them the uh, cost based, based on machine hours. In a business where labor is intensive, overheads may be absorbed based on the number of direct labor hours worked. Now listen, now listen. Do you allocate based on machine hour, which is only one basis, or do you allocate based on labor hours? It depends on the business. Kalau business tu kebanyakannya pakai orang, pakai labor kan? So you will use one basis, single basis, namanya direct labor. Kalau your business tu pakai banyak machine, so you use machine hours. Point dia apa? Single basis. ABC kata tak, jangan tengok satu benda, tengok banyak benda. Ah ha, itu idea awal dia. Okay, lagi. Oh, ada some, one good news. So saya dah ada physical book. Tak nak lah nak, nak tengok ibu-ibu ni. Tak nak lah malas. Contoh kan. You know what? Dalam ibu e book ada something yang your physical book tak ada. Ni ni. Your physical book tebal-tebal dia pun, dia ada something yang dia tak ada. Apa dia? Essential reading. Ha, ni kalau saya tunjuk you, eh. ni table of content. Ni kan. Ha, table of content. Nanti cuba kita tengok dalam textbook. Kita tengok table of content kan, dia tak ada this part. Essential reading. Essential reading ni apa dia? Kalau saya so, boleh ada tak macam more articles or materials that I can read to understand abc even more. Ada tak? Adalah dekat website semua kan? Tapi salah satunya yang BPP sendiri bagi dipanggil essential reading. So if I go here, essential reading kan. Ada activity based costing. Let me click on this uh, particular thing. Ah, ada some essential reading ni dia ada satu some article kalau I go next kan. Ni tak ada dalam your physical book. So with ibu e uh, you had it. nampak tak? Ini dipanggil cost accumulation guys. Remember we uh, talk about this term yesterday. You nak berniaga mesti you tahu cost. Guys, I beli phone ni, contoh-contoh. I beli harga dia 200 Maknanya itu cost, right? RM200 contohlah. RM200 itu cost to me. I nak jual lah, baru beli ni. I beli tu bukan untuk I pakai, I nak jual. RM200 I beli. I jual 170 Itu orang panggil tak cerdik, betul tak? Kecualilah bagi ke adik ke tak berkira ke apa. Tak. Itu cerita lain. Ini cerita nak buat business. You bought something at the cost of RM200. When you want to sell it, you want to sell higher than the cost. Barulah you buat profit. Nak kata apa ni? nak kata penting you tahu cost. If you don't know the cost, nanti you will decide a wrong price. Only when you know the correct cost, then only you can make sure your price is higher than the cost. Therefore, you are the profit. Nampak tak guys? Penting tak tahu cost. Pentinglah. Sebab tu you kena accumulate cost correctly. Nampak? Itu cerita dia. So, when you accumulate the cost, the cost will come from material, from labor, from overhead, blah, blah, blah. Total up everything, dia panggil total cost. That's why ada cara nak kira cost. One of it is ABC. Ha, dah, tak nak panjang lebar kat sini. Cuma nak kata, If you want to have higher chance of passing the exam, baca juga essential reading. Every time we discuss that chapter kan, baca ni extra reading ni yang tak ada dalam physical book tetapi ada dalam e-book. Okay, I kena pergi balik dekat tempat tadi. Hmm. Nah, I, I uh, slowly, I akan share with you benda-benda macam ni lah kan. Kat mana lagi resource yang ada. Dia tak penting you kumpul resource kan. Oh, ada dekat sini, kat sini, kat sini. Kat sini mana lagi tempat yang you boleh cari untuk bacakan itu satu tau tapi you buat ke tak you baca ke tak itu yang lagi penting some of your friends yang memang khatam dia punya workbook dengan PRK itu lebih baik daripada yang duk kumpul resources tapi tak buat apa-apa pun kan so yang penting you baca dan you go through them lah okey alamat so tadi kat mana dah i think 60 eh or 59 okey eh 59 Uh, kalau pakai PDF senang sikit Okay Alright So essential reading kan eh? Ni dia kata Nanti baca yang tu Okay Now Theory So you already understand Why we need ABC So I'm gonna Quickly read this lah Reasons for the development Sebab tu I kata Dia lagi advance Dia develop yang baru Yang lebih advance Samanya ABC Activity based costing Traditional absorption costing Was developed In a time when nah, Ini dulu Ini absorption costing Dia nak compare dengan ABC eh? Kenapa dah ada Absorption costing Right You nak ada EBC juga. Ha, ini sebab dia. Uh, bukan ini ini uh, sebab dia lah. Dulu absorption costing traditionally most manufacturers produce only a narrow range of product. Guys guys, you use absorption costing because last time there is narrow range of product. Kalau you buat phone, namanya phone A dah itu je. Oh, phone A, phone B. Habis. Narrow range. Dia punya model tu 2, 3 ataupun 1 je. Nampak tak? Narrow. Tu maksud narrow. Dulu, that's why you pakai absorption costing. But now, you ada Apple 1, 2, Apple 1, 3, Apple F5, Apple X. I Saya reka tu. But many different product. Range tu. Ha, model tu banyak ada. A2, AZ, AX. Special edition. Banyak kan? Ha, bila wide range, lawan kepada narrow apa? Wide. Sebab tu you pakai ABC. Tolong faham yang tu eh? narrow range of product, you pakai absorption. But bila now modern business, this wide range of product, you pakai EDC. Ha, ini, ni comparison ni. Ini penting ni. Masuk exam, you tahu nak jawab. Lagi, last time, why do you use absorption? Products underwent similar operation and consume similar proportion of overhead. Itu dulu. That's why you use absorption cost Kita Okay, sebenarnya dulu atau sekarang tu adalah sekarang orang pakai absorption cost ni ada je. Ada je. Maksud saya, dia tak sendiri dulu dan sekarang. Dia tengok kalau sekarang pun tapi ada juga company yang narrow range So dia tak payah pakai ABC, faham tak guys? Bukan yang kata kalau modern, semua company pakai ABC Tak eh, don't get me wrong Don't get me wrong, ada je yang walaupun sekarang dah zaman modern contoh Ada lagi yang pakai absorption costing mungkin sebab dia punya uh, Circumstance dalam bisnes dia tu sama macam zaman dulu contoh Boleh eh? So kalau ABC They no longer have similar proportion overhead It's gonna be dissimilar, yang ni tak sama dah C, Overhead, ah ini ada cerita kita awal-awal. Overhead cost only a small fraction of total production cost. Out of total cost, overhead sikit je. So that's why we use absorption costing. But now, when a company has overhead as a largest proportion, so you pakai ABC. Ah, so ini ada kata, ini, ini tambahan lain. Modern businesses. Because of this modern businesses lah, you pakai ABC. Penting ke ni, sir? Penting. Please, eh? Kena tahu ni. At least you faham. So nanti dia keluar soalan, you tahu benda tu. Walaupun mungkin you tak hafal. Tengok guys, eh? Kenapa saya kata you tak hafal? Mungkin lah mungkin you tak hafal You tak payah nak tulis You are not writing essay on this Write three reasons for the need of A, B, C Ada tak soalan macam Tak ada Sebab ini bukan section C Nampak? Ha, itu strategi kita Because A, B, C adalah section A dengan section B je At least you tahu At least you tahu Okay Apa yang ada dengan modern business When you need A, B, C Number one They have experienced a dramatic fall In the cost of processing information Sebenarnya Hmm. Okay, you take it like that first. Eh? Ini salah satu benda yang berlaku dalam modern business lah. Okay. B, use advanced manufacturing technolo technology, AMT. Meaning dia pakai teknologi, tengok eh. Teknologi ni yang overhead tu. Dia uh, indirect cost. So, therefore overhead cost have become a much larger proportion. Again, the same thing all over again. So, dalam exam, dalam exam, kalau dia kata, we use ABC because company are no longer using AMT. Salah. Faham tak? Kalau statement tu kata ABC is developed Because company don't use AMT Salah Terbalik yang betul Apa yang betulnya Because of using AMT AMT tu apa Advanced Manufacturing Technology Because of that Overhead cost become larger Because overhead become larger As a proportion kan Therefore we use ABC Itu ha, you kena faham ha, okay. Direct labor hours Kenapa nak pakai direct labor hours Sebagai basis dia? Sedangkan bukan labor hours tu Yang, yang uh, contribute majority of the cost Contribute to majority of the cost Now Most of the cost are cost by overhead So kena pakai basis lain lah, kata cerita dia So that's why dia kata now difficult, macam tak best lah nak guna absorption costing whereby Labour hours is used as a basis, now it is difficult to justify that, to do that uh, not nice ha. macam tila, kan? For absorbing overhead to produce realistic product cost To make sure when you calculate the cost it is more correct now, you use ABC Because of the reasons I have mentioned Many resources are used in non-volume related support activities Volume ni apa kan, volume ni dalam bahasa Inggeris volume could mean sound betul tak uh, sir you are too soft slow tak dengar lah sir can you increase the volume ah, kan boleh tak kuatkan suara itu itu volume lain i'm not talking about that volume oh i kata sikitnya air ni can you uh, add more to the volume of the water kan volume kan quantity air boleh juga kan kalau I tak silap eh but when we speak of volume here we basically talk about the quantity of the product I want to sell iPhone, therefore I pergi factory, I want to manufacture iPhones kan. When I manufacture iPhones, berapa yang nak buat hari ni? Seribu? 2000 ah itu dipanggil volume so when they use the word non volume related support activities that means ini aktiviti tu activity based costing abc kan aktiviti ni maknanya apa yang you buat dalam business tu so kebanyakan aktiviti ataupun banyak aktiviti dia tak ada kaitan dengan banyak ataupun sikit unit tu banyak atau sikit unit contoh eh contoh eh activity you order you buat business you buat business one of your activities eh one of your activities adalah order order barang, order barang eh, activity lah tu. Order barang ada kena bayar, tak kena bayar lah. Bayar JNT ke, pos laju ke. So one of your activities is uh, ordering. Bila ordering ada delivery cost, betul tak? Okay. Kenapa dia kata non-volume? You beli 10 ke, you beli 100 ke, kalau you order tetap sekali. Contoh lah ni, contoh. So let's say I want to uh, buy from my supplier 10 units. Berapa kali I order? Sekali. Kalau I buy 100 unit, I order sekali juga. So because of this kita kata dia non volume related. You beli 10 ke, you beli 20 ke, 30 ke, your activity of ordering tu tetap sama. Dia punya bilangan tu. Uh, I hope you faham maksud non volume tu lah. Okay. Which have increased due to AMT. So benda yang tak berkait dengan volume ni, dia makin bertambah. Okay, ini penting ke kan? tak? Dia penting sebab tu kita kena guna ABC. Everyone, my dear, if you do not understand something, jangan cepat Sebenarnya to be frank with you Ada benda yang macam I baca dua tiga kali After some time Baru I faham Then you cannot get it Tak apa Next kita move on dulu Non-volume related Support activities Are activities that support production But where the level of Other than production volume Such as tadilah Setting up production runs Production scheduling And inspection Sama inspection Product kan Macam kereta kan If you have seen like YouTube video kan Apa ada mesin yang gerakkan Dia punya pintu Tengok dekat badan dia tu kan. And masukkan tayar. Contohlah, Tek. and then masukkan cermin. Then, itu kan aktiviti-aktiviti semua tu. Itu production punya aktiviti. But ada tak benda yang non-production? Maknanya dia tak ada kaitan dengan production. Cuma dia membantu. Itu dia panggil support. Support activity Dia bukan aktiviti utama. Apa contohnya? Contohnya, bila dah siap produce, dah jadi sebiji kereta. Sebuah kereta kan. When we have one car, so I nak kena inspect. Okay, I pergi. Okay, this one. Okay, the screw is here. This one, uh, the wheels cukup empat. Bukan tiga je. Itu inspection. Adakah bila I tak inspect, The car is not produced Tak I tak buat inspection pun Car tu is still produced Cuma inspection tu Yang I buat untuk support Nampak tak Dia non-production activity Dan usually Dia tak melibatkan uh, Volume uh, Sebab tu dia kata Non-volume Okay I continue eh Ada soalan terus tanya Dalam chat hmm. So I think I Takut uh, Hari ni kita memang Kena habiskan juga chapter ni eh Okay Oh tadi kat mana oh, My internet is good eh. Okay Should be good Tadi <laughs> dia kata apa Are you guys still with me? Are you guys following? Okay. Okay. Alright, thank you. Okay. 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 Oh, perkataan ada this kan? Eh? This. This. Uh, these support activities assist the efficient manufacture of a wide range of products and are not in general affected by changes in production volume. Uh, kan? Kalau jadi inspector lah, dia buat seribu ke, bukan seribu lah, maybe let's say. Kalau produk yang besar sikit, maybe katakan -kata, sehari dua ratus kan eh esot 250 kan you still go and inspect only once kan so you, uh, the, your the your activity of inspection tu is not affected by the volume nah right? eh they tend to vary in the long term according to the range and complexity okay hmm support activity tu lah dia hanya berubah-ubah dalam jangka masa panjang. Kalau short term dia tak berubah. Uh, rather than the volume of the output. The wider the range and more complex the products, the more support services are required. Nampak kan kalau tadi kan kita kata dulu-dulu narrow range. Now wider range. Bila wider range, you need more support service. Guys, ya, apa cerita dia ni? Bila dia kata more support service, maknanya more overhead lah. Bila more overhead apa dia kita kena buat? Kita guna ABC lah. <laughs> Nampak tak cerita dia tu? Dulu narrow sekarang wide. Bila wide lagi banyak support service perlu diperlukan. So when more support services diperlukan, you have larger proportion of overhead. When you have larger proportion of overhead, you need ABC. Ha, <laughs> Panjang lah cerita dia kan? Tapi you kena faham. Okay. Traditional absorption costing system which assume that all products consume all support resources in proportion to production volume tend to allocate. Okay, dengar eh? So, Sir just now you said we have two costing method marginal absorption absorption costing method has weakness absorption costing method has a weakness and that weakness too is covered by ABC bila dia ada kelemahan kita nak uh, tampung lah kelemahan tu betul tak guys okay apa kelemahan absorption costing yang tradisional tu guys apa kelemahan ni ini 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 ha, catat dalam buku catat dalam buku ini kelemahan dia Nah, ha, kelemahan ataupun dia punya kekurangan dia, disebabkan kekurangan ni kita nak buang kekurangan tu, kita nak buang kekurangan tu, kita datangkan ABC. Ha, apa dia kekurangan dia? Dia allocate ni, absorption ni absorption costing, bukan ABC eh yang sebelum ni, yang absorption tu, dia allocate bila dia calculate the cost tu, dia allocate too great a proportion of overhead to high volume product. Bila produk tu you buat banyak kan, orang lain 10 20 unit, oh, sorry, product lain 10 20 unit, produk ni 1000 unit. So bila dia 1000 unit, ah inilah produk yang banyak buat kos ni. So kita bagi dia banyak overhead. Itu yang traditional absorption costing buat. Dia kata, when you allocate the cost, you tengok units. When this product, we produce them in large units, we give them. We allocate overhead, overhead mostly to them. Itu kelemahan sebenarnya. Because not necessarily, bila unit you, volume you besar. Your cost adalah you yang incur cost the most. Tak semestinya. Boleh jadi macam tu Boleh jadi Tapi tak Persoalannya tak semestinya Tak semestinya Habis tu kalau tak semestinya Ada sebab lain Ke yang incur cost Ada Macam mana nak tahu tu Pakai ABC lah That's why ABC Uses Multiple basis Multiple basis I nak bagi duit dekat you guys Kepada student yang paling Sopan Contoh Paling sopan. Paling beradab. Contoh kan. Tapi saya tengok markah. Boleh jadi tak? Can it be that sebab you sopan, you beradab, jadi you diberkati, markah you pun tinggi. Boleh jadi tak bila saya gunakan basis bahawa markah you tinggi tu menunjukkan you paling beradab. Boleh jadi tak? Boleh jadi. Boleh, boleh. Tapi semestinya begitu ke? Tak. Mungkin ada orang tu macam contohlah ni bukan you. Ni orang dekat Afrika. Contoh kan. Afrika je kena kan. Tak adil betul. Dekat US. Dekat US. Dia Kasar dengan orang kan. Cakap kasar tak hormat mak ayah. Tak hormat guru contoh kan. Tapi exam score. Kan? So bila saya tengok markah tu sebagai basis. Ah, dia lah dapat duit daripada saya. Sebab dia lah paling beradab. Padahal dah salah my basis. Nampak tak guys? So ABC kata itulah. ABC tells us that don't look at only one basis. There are many reasons why cost is incurred. Not one basis. Cost can be incurred by many different basis. At this point, dengar, basis tu lah yang kita panggil activity tu. Activity. Bila you buat activity, mesti ada cost. Kalau you duduk rumah, mungkin tak ada cost. Kalau you nak pergi travel lah, ada cost. Nak kena bayar grab lah, atau kalau you naik kereta sendiri, kena bayar minyak, betul tak? Activity tu mendatangkan cost. This is what we discuss in ABC. Activity based cost. Cost tu adalah based on activity. Activity tu adalah apa yang you buat, nampak tak? Apa yang you buat, tak semestinya satu je it is not only just the volume. There are many different activities. Different activities inilah kita kata basis-basis yang berbeza. This is what ABC considers. Multiple basis. Banyak benda yang menyebabkan kos. I hope makin lama makin clear. Makin lama makin clear. I hope eh. Itu yang ABC buat. So apa kelemahan absorption ni? Ui panjang betul kita cerita eh. Untuk produk yang banyak kita buat, dia allocate a great proportion. Untuk produk yang sikit, low volume, mana unit dia sikit, kita ah, ini mungkin dia dia buat dia incur cost sikit je kita bagi dia, kita allocate sikit je sometimes that is correct but some other times it is not correct and therefore absorption costing ada kelemahan datanglah abc sebagai penyelamat ah abc kata let's do something better hmm okay. so saya sambung sikit kita ada lebih kurang dalam 7 minit before we end at 11:15 eh 11 And then kita take a break 11.20 kita habiskan Sampai 12 uh, Okay, I, I sambung sikit, I laju sikit tau guys But I hope you dapat Dia punya big picture pun I'm happy enough Nanti kita buat latihan sikit Activity based costing Activity based costing is a method of costing Which involves identifying the cost of the main support activities Nampak tak? Kata namanya activity based cost Costing So you cari cost tu Based on apa activity Yang dibuat Nampak Itu uh, logic of the name tu And the factors that drive ah, Perkataan drive sangat penting hmm. uh, When we learn English Which is not our mother tongue We have to know that Even in Malay We have certain words That uh, Have more than one meanings. Alright The word drive Usually kita faham naik kereta lah ataupun memandu kereta betul tak drive. But drive ni dalam soalan ni dalam konteks ini guys saya dengar eh the word drive mean menyebabkan. Macam ai kata kan lah, contohlah ai kata uh, apa eh, that guy is very stubborn lah he drives me crazy kan <laughs> you drive me crazy awak menyebabkan bukan awak memandu saya bukan kan awak menyebabkan saya jadi gila betul tak drive tu could be sama juga sebenarnya when you drive a car mana you menyebabkan kereta tu bergerak betul tak so catat dalam buku you catat dalam buku you the word drive here maknanya penyebab penyebab uh, so there are some activities atau factors that drive the cost. Maknanya dia yang bukan dia memandu cost, dia menyebabkan cost tu ada. Ha, okay, of each activity. Hmm, eh? Support overheads are charged to products by absorbing cost on the basis of the product's usage of the factor driving the overheads. Okay, banyaknya benda kan. Sebab tu belajar ni jangan tinggal. Kena datang kelas. You tertinggal dan payah nanti nak kecap. Bolehlah kecap tapi susah kan. Sama je data kelas tu satu. Satu lagi kena fokus. Okey. Dengar. Ada something called activities. Betul tak? Activity tu yang menyebabkan kau betul tak? Okey. Lagi. And then I guna juga perkataan basis. I nak kata ni sama. Kalau you perasan kat sini dia kata factor, factor. You pergi jalan, you pergi you you drive on a road yang ada tol. Sebab itulah you kena charge dengan tool. Kalau lalu jalan yang tak ada tool, tak kena bayar. Pun tol, betul tak? So, apa aktiviti dia? Aktiviti dia adalah lalu jalan yang ada tu. Sebab tu ada cost bayar tool. Apa basis adanya cost ni? Sebab ada tool. Kalau satu tool bayar satu tool. Kalau dua tool, ada dua tool. Kan? Nampak tak? Atau factor. Apa factor cost you jaga tinggi ni? Biasanya I travel RM20. Kenapa kali ni RM25? Sebab RM5 tu bayar tool. Nampak? Dia yang menyebabkan cost. Aktiviti ke? Basis ke? Factor ke? Now. In ABC chapter. There is a term which indicates, which represents this word Activity ke, basis ke, factor ke, dia panggil cost driver I think nanti in the next page ke apa kita akan jumpa Wah oh, kat sini kita dah jumpa, kat bawah ni uh, Cost driver, siapa ni? Memandu cost ke apa? Ataupun pemandu? Bukan Cost driver hmm, adalah what actually drives the cost what actually causes the cause okay you boleh tukar cause c a u s e apa makna penyebab betul tak guys apa yang menyebabkan jalan basah oh sebab hujan so the road is wet because it was raining the rain causes the road to become wet so cause driver makna apa yang menyebabkan cause dia bukan cause dia bukan cause ingat dia bukan cause tapi dia yang menyebabkan cause jalan basah dengan hujan sama ke tak sama tapi hujan menyebabkan jalan basah. Nampak eh? Penting ke tahu tu sah? Penting? Penting. Nanti saya tahu you kenapa dia penting. Ha, banjang eh? So, one of the most important terms dalam chapter ABC adalah cost driver. Cost driver adalah apa dia? Dia adalah activity. Dia adalah basis. Dia adalah faktor yang menyebabkan cost. Okay, dah. Panjang tu. I harap you faham eh. Activity based costing. Sikit lagi kita nak rehat dah. It's a method of costing. Which involve identifying the cost of the main support activities and the factors that drive the cost. That menyebabkan the cost of each activity. Support overhead are charged to products by absorbing cost on the basis of the product's usage of factor driving the overhead. Factor causing the overhead. The major ideas Behind activity based costing RSK oi well. dah bagi tahu dah senang boleh baca laju ni you, you dah faham dah apa dia activities cost cost <laughs> cost cost kan sebutan dia lebih kurang sama tapi satu menyebabkan satu lagi cost ha uh, eh siapa yang menyebabkan cost activity activities include ah tadilah ordering kalau you tak order Tak adalah kos Betul tak uh, material handling Machining Maknanya you pakai machine Assembly Assembly ni Bukannya perhimpunan tu Kisah okay, adihat Kita kena berjumpa Nak bagi pengumuman Bukan kan Assembly ni Maknanya tak adalah lah pasang, pasang Kereta kan You kena assemble Pintu dia Tayar dia kan Assembly Maknanya pemasangan lah Production scheduling uh, You nak schedule pun uh, Ini bila nak buat Tayar ni bila nak buat, ni bila nak buatkan, benda tu semua ada cost And dispatching, dah buat kereta nak tinggal dalam store, biar berkarat dekat situ Tak, nak kena dispatch, nak kena hantar nak jual ha, Okay, lagi Maknanya itu semua aktiviti Manufacturing products creates demand for the support activities Okay, betul uh, Cost are assigned to a product on the basis of products consumption of these activities Kesimpulan dia In activity based costing, you don't look at one activity or one basis. You look at multiple basis. Multiple basis ni yang orang panggil cost driver, orang panggil di activity. Yes. Dan dia ada banyak. Jangan tengok satu benda. Tengok banyak. Alright, cerita dia. ABC is an extension. Saya dah bagi tahu yang ni. Of absorption costing. Maknanya dia absorption costing juga. Cuma dia lagi advance. The extension. Specifically considering what causes each type of overhead category to occur. Yang kata oh, semua cost tu disebabkan satu benda je. Bukan kos tu disebabkan oleh be banyak benda, banyak aktiviti. I.e. what the cost drivers are. Ah, we are coming to that. Each type of overhead is absorbed using a different basis. Ah, ni asyik-asyik tengok machine hour. Asyik-asyik tengok labor hour. Salah ke taklah? Salah. Tapi ada keadaan tertentu boleh jadi salah. Ah, therefore, let me end with this. And then nanti in the next session, kita akan masuk steps in ABC. Uh, okay, so sikit-sikit kita tengok. Cost driver maksudnya apa? Cost driver is a factor that has most influence on the cost of an activity. So bila ada activity kan, mestilah ada penyebab, ada ada apa, dia akan menyebabkan cost. Okay, so penyebab tu namanya cost driver. Okay, ni contoh-contoh contoh. Kalau contoh, contoh. production setup cost Ini overhead eh, belah kiri ni catat-catat Catat, pakai dalam buku you Sebelum kita break ini cost lah overhead betul tak? So you ada product A, product B, product C. So ada direct cost dia. Direct cost senang nak kira. Senang lah sebabnya you dah tahu A apa dia. 10, ni 11, ni 9. Sebab dia directly related to the product. Okay, settle. Tapi overhead, overhead nak bagi kat siapa overhead? Overhead kan indirect indirect cost tu A punya ke B punya ke C? Ah, Nak bagi kat siapa? Nak bagi A ke B ke C? Nak, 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 bagi tu kena ada asas dia. Kena ada basis dia. So you tengok dia punya cost driver. Ha, <laughs> eh? So A, kita tengok untuk production setup cost, jangan tengok machine hour or labor hour. Tengok dia punya cost driver. Katakanlah untuk A, B dan C. B, walaupun di sebelas, bila I order, I order sekali je. A walaupun 10, 10 kan less than 11. Tapi setiap kali I nak buat satu unit, I order. So, I buat 10 kali order. Satu unit, satu order. Satu unit, satu order. So, walaupun B, volume ni lagi besar. Tengok guys, eh? Kan? B volume ni lagi besar, 11. A less kan, dia 10 unit je. Dari segi volume, dia rendah. Tapi dari, when it comes to order, I order banyak kali. Order, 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 order. B ni I order sekali je. Maknanya, jangan tengok volume when I want to allocate the overhead, I tengok, oh, rupanya walaupun 11, B ni 11, tapi kita order sekali. Therefore, ordering cost, katakan ordering cost 1,000, most of the cost tu, I akan allocate kepada A. Kenapa? Sebab I tak tengok unit. I tengok berapa kali I order. Nampak tak? Yang menyebabkan ordering cost tu, bukannya volume. Tetapi number of orders. Ah, ha, nampak tak, guys? Itu basis dia. Itu basis dia. So, all overhead, production setup cost, machine oil, supervisor salary, all this ni overhead. Bila I not allocate, I tengok dia punya cost driver. Produk yang paling tinggi dia punya cost of driver ni lah kan macam number of order dia. Kalau dia paling tinggi, dia akan dapat cost yang paling banyak. And you can see, dia bukan satu. You have many different basis I hope that's another part where you understand. After this, kita dah nak start kira-kira dah. Uh, okay guys, shall we take another break now for five minutes? Boleh tak? So far boleh follow tak? Boleh sir Boleh that's good Let's not waste time uh, Let's do it together kan Kita kena bersam semangat macam ni I'm not gonna say anything any longer I dah cakap laju ni Sebab saya nak kejar masa 5 minutes Now 11.18 11.23 Kita resume Thank you guys I'm gonna stop the recording now